I want to buat a free online lesson about rebound in column and foundation, which is more to Revit structure lah. Okay. Okay. Firstly, my name is Ismail Wajidi bin Muhammad Rakibi. Okay, application engineer at CAD System Penang. Alright, what is Autodesk Architecture Engineering and Construction AEC? Okay, if ada yang belum tahu lagi, which is sekarang Autodesk dah buat satu collection, AEC collection, Architecture Engineering Construction. Okay, dalam collection ni ada macam-macam jenis software untuk building lah. Okay, kita ada kat sini, kita ada AutoCAD. Alright, kita ada AutoCAD, AutoCAD Architecture, 7 tool AutoCAD lah, which is semua jenis AutoCAD. And then kita ada Revit dekat bawah ni. And Advanced Steel, AutoCAD Raster Design, Navisworks Manage, which is untuk buat simulation ataupun sebagainya. And then ada Vehicle Tracking dan 3ds Max for rendering. Okay, kita ada juga Cloud, AutoCAD Pro, Formic Pro, macam-macam lah. Right. So before we start, I akan share dulu satu kita orang punya website lah. So, alright. So dekat sini, you guys boleh go to mana-mana browser and then boleh search cadsystem.com, which is siapa yang belum tahu lagi dari mana kita orang. So dekat sini kita orang punya website, alright. So dekat sini ada macam-macam lah, ada about us, helpdesk. Helpdesk if kalau ada masalah teknikal ataupun ada masalah lain, korang boleh go to helpdesk. And then ada produk, okay, which is ni adalah jenis-jenis produk yang kita orang adalah. Kita orang ada PDMC, which is Product Design Manufacturing Collection, ada AEC, Architecture Engineering Construction, dan juga macam-macam lagi. Okay, so dekat sini juga ada training untuk siapa-siapa yang nak datang training untuk Autodesk punya produk. Boleh go to training and then boleh tengok dekat sini course syllabus dan juga schedule lah. Alright, so kita scroll dekat bawah. Okay, dekat website ni ada latest Autodesk promotion and news, which is kita orang tengah buat satu flash sale. And then ada limited time offer, bundle promotion, macam-macam lah. Sekarang trade promotion pun tengah ada. Okay. So go to down lagi. Alright, so sebenarnya CAD System kita ada 2 branch, which is dekat Kuala Lumpur satu and then dekat Penang. Which is Penang dekat Seberang Jaya lah. Okay. Kalau you guys ada area-area KL, so you guys boleh contact number dekat sini lah. And kalau belah-belah bahagian utara ataupun Penang, tengah, boleh contact dekat number sini. Alright, go down lagi, kita scroll bawah lagi. Dekat bawah ni kita ada okay. Dekat bawah ni kita ada latest Autodesk online lesson workshop webinar, which is yang hari ni adalah rebound in column and foundation lah. Alright, so the next is kita ada AutoCAD, kita ada AutoCAD 3D, ada Inventor dan sebagainya. So dekat sini semua kita punya free online lesson. So you guys boleh check it out. And then dekat bawah ni kita ada training schedule lah. You guys boleh tengok, check dulu and untuk datang training dekat sini ataupun kita orang boleh pergi dekat tempat tu. Okay, kita juga ada YouTube channel, which is if kalau you guys dah terlepas beberapa webinar free online lessons selepas before this, so you guys boleh check buka kita orang punya YouTube channel, which is CAD System Sdn Bhd. And then dekat sini ada macam-macam jenis tutorial lah, alright. So we go to our slide balik. Okay. So before we start, I nak launch satu poll untuk tahu you guys punya background lah. So I can launch sekarang. Alright, so you guys boleh jawab dulu poll yang saya baru launch ni. So yang ni I just nak tahu you punya background lah. Alright, so kita tunggu lagi. Ada lagi yang belum masuk. Okay, I akan tutup poll dalam 10 second lagi. Okay, I akan end poll. Alright, mostly daripada engineering lah. Okay, kita ada architect, kita ada civil engineering, M&E engineers, manufacturer, educator dan sebagainya.
Okay, so you guys just boleh join and then saya akan share lah beberapa tips-tips knowledge dalam Revit. Okay, so alright. Oops, sorry. Okay, so kita akan teruskan. Okay, what is changing this year? Okay, apa yang perubahan Autodesk dah buat untuk tahun ni adalah Autodesk is launching a new plan that based on people and retire plan based on serial number, which is sekarang Autodesk dah tak guna serial number. Okay, dulu kalau you beli Autodesk punya license, you akan key in serial number untuk license tu. Okay, tapi sekarang Autodesk dah ubah ke name user, which is you just letak key in email and then password, dan you guys terus boleh access the license. Okay. Alright. So sekarang juga Autodesk dah ubah untuk siapa yang ada company which is dia beli produk, and then kena ada seorang contract manager which is dia yang akan manage siapa yang boleh guna dan siapa yang tak boleh guna untuk produk yang dia dah belilah. Alright. So kadang-kadang ada company yang beli banyak terus untuk dia punya workers untuk kerja dia, and then dia boleh manage siapa yang boleh guna license ni, siapa yang tak boleh guna. Okay. So cara dia adalah you guys boleh klik dekat user management. Alright. So yang ni adalah untuk contract manager sahaja. Okay. Boleh pergi dekat user management and then boleh add ataupun remove user dekat sini. Okay. You guys boleh juga assign product which is kalau dia dah tak guna ataupun dia dah keluar kerja tempat lain, you boleh edit dan you just assign dia daripada produk tersebut. Okay, so itu adalah changing perubahan yang dilakukan oleh Autodesk lah. So senang, siapa yang nak ada license, so senang lah. Right. Okay, sekejap. Okay. So we go to the next one is alright. So our course outline, apa yang saya nak tunjuk hari ini adalah rebar in column and foundation. Maksudnya kita nak letak macam mana kita nak letak rebar dalam column dan juga foundation. Alright. So the first step is kita akan buka Revit structure template dululah. Okay. So the next is kita akan placing column and foundation, and then adjust display option and scale, placing rebar using rebar tools, adjust rebar sizing, coloring rebar by size of rebar. Maksudnya saya akan tunjuklah macam mana nak buat rebar, macam mana nak letak rebar dalam kolom. Selalunya kita guna Revit, kita just letak kolom saja kan. So ramai yang tak tahu benda ni kita boleh juga custom untuk construction terus, untuk real project. So kita boleh susun terus rebar dalam kolom ataupun foundation dan sebagainya. Okay, so ini adalah contoh gambar saja. Okay, kita akan start sekarang lah. Okay, so sekarang saya akan buka Revit dulu lah. Right. Okay, ini adalah yang contoh yang saya akan tunjuk hari ini. Okay, so saya pangkah dulu. Sebab kita nak guna ini, saya nak buat baru. Okay, first kali you guys buka new. And then dekat sini dia akan keluarlah beberapa template daripada Revit. Okay, Revit ada 3 template, which is architecture, structure dengan mechanical. Okay, so just guna structure template and then I buka. Alright, bila I buka dia akan keluar macam ni lah. Alright, so dekat tepi ni sekarang kita ada dekat level 2, so saya nak dekat level 1. Alright, macam tu. Okay, so kita nak place column. Okay, the next step is kita nak placing column and then foundation. So dekat structure tab atas ni, you guys boleh saja select column, and then dia akan keluar Revit punya template dekat bahagian properties. So you guys boleh pilih lah yang mana jenis column yang you nak letak. Okay, contoh yang I nak letak adalah konkret lah sebab kita nak buat rebar kan. So I just ambil 450 darab 600. Ni contoh saja. So I zoom in sikit and then I place saja dekat situ. Okay, make sure column yang you place dekat level yang betul. Okay, sekarang you klik dekat sini and then you just check dekat properties ni. Okay, dekat properties ni ada base level dan juga top level. So you guys kena make sure base offset ni kosong dan juga top offset kosong. Alright, so dia akan berada dekat leveling kita lah. Okay, so saya letak, saya tukar dulu top level ke level 2 and then saya letak base level dia kosong. Okay, so kita pergi dekat elevation untuk check dia. So
Dah betul. Okay. So kita punya kolom betul-betul dekat level 1 sampai level 2. Okay, contohlah level 2 you guys nak adjust ketinggian dekat speed. You guys boleh letak, boleh tulis saja dekat situ. Contoh you nak letak 4000. Ni contoh, okay. Contoh. Okay. So kita punya kolom dah berada dalam keadaan yang betul lah. Okay. So the next step is kita nak letak foundation. So dekat structure tab juga, okay. Dekat sini ada isolated wall dengan juga slab. So kita nak letak foundation untuk kolom, kita just guna isolated. Structure foundation maksudnya. Okay, so dia akan keluar terus Revit punya template lah. Okay, so contoh saya ambil yang tadi lah, kecil sikit. Besar sebab kolom kita besar, so kita besar ya. Okay, saya just place dekat situ. Alright, so bila pergi dekat 3D, dekat logo rumah atas ni, okay, kita pergi dekat 3D, and then dia akan keluarlah kita punya kolom dan juga foundation. So dah ada kita punya kolom dengan foundation kat situ. Alright. So sekarang ni kita nak placing rebar. Okay, before kita placing rebar, make sure kita punya graphic option untuk tengok rebar tu betul lah. Okay, selalunya sebab rebar ni dia dekat bahagian dalam konkrit. So kalau kita buat solid, kita tak akan nampak lah rebar dekat dalam kolom tu. So macam mana kita nak bagi nampak? Okay, dekat bawah ni you just detail level ni you just ambil fine saja. Okay, ini untuk lihat secara jelas lah. Okay, dekat display option ni pula ada wireframe, hidden line, shaded, consistent color dan juga realistic. So kita just guna wireframe sebab kita nak tengok dekat dalam tu, dekat dalam kolom dan juga foundation tu. Okay. So sekarang kita nak letak, so kita pergi dekat plan balik. Okay. So sekarang kita ada dekat plan. Okay, apa yang kita perlu buat untuk letak rebar? Okay, dekat atas ni dia sama juga konsep dia, macam kita just letak saja. You tak perlu nak lukis dan sebagainya. Okay. Sebab Revit dah bagi, dah senangkan kita untuk kita just put, just place je benda tu kat mana. Okay, dekat sini ada rebar. Okay, kita just klik rebar tu, and then, alright. So bila kita klik rebar tu, dekat tepi ni dia ada bagi satu list lah. Okay, dia ada satu list yang mana dekat sini adalah ada link, ada juga rebar yang untuk batang-batang tu lah. Dia ada beberapa jenis yang dia dah bagi. So saya tak tahulah semua. Tapi saya just guna simple one untuk tunjuk saja macam mana kita nak letak. Alright, so sekarang kita nak letak link dulu. Okay, link yang ikat rebar yang straight tu. So I just ambil MT1. Alright. So bila kita letak dekat sini, dia akan keluar satu kotak hijau tu adalah range dia punya shear untuk rebar tu lah. Okay. So maksudnya kalau contohlah kalau line hijau tu dekat betul-betul sama line dengan kolom, maksudnya rebar tu sama dengan kolom punya kedudukan. So tak logik lah, selalunya dia dekat dalam kolom, betul? Alright. So kita biarkan yang tu. Alright. So sekarang dia keluar parallel. Okay. Dekat atas ni you guys boleh tengok placement plane dan juga placement orientation. Okay, dekat placement plane ni maksudnya dekat mana you guys nak letak. Okay, contoh sekarang saya just ambil for cover ataupun near cover. Dia boleh guna dua-dua. Maksudnya for cover dengan near cover ni dia dekat bawah ataupun di atas kolom tu. So kita nak start dia. Alright, so macam mana kita sekarang dia dekat placement orientation dia akan keluar perpendicular. Kita tak mau perpendicular sebab benda tu dia sama dengan rebar punya shape tu. So kita buat work plane. Which is baru dia muncul bentuk link tadi. Kalau kita guna perpendicular dia maksudnya dia dekat dalam kolom, bukannya terlentar, bukan dia macam ni lah. Dia bukan pandangan hadapan lah. Alright. So sekarang kita dah ada, kita just letak. I just simply tekan and letak dah. Alright, so kita klik dekat, bila kita dah letak, kita just klik dekat sini. And then dekat atas ni ada satu rebar set, which is dia punya layout lah, berapa rebar, berapa panjang jarak rebar ataupun berapa quantity rebar yang you nak letak. Okay, if kalau you tulis fixed number, you just tulis lah berapa satu kolom tu, berapa rebar dia ada. Macam tu. Tapi kalau I just nak guna maximum spacing. Okay, contohlah maximum spacing ni adalah berapa dia punya jarak daripada rebar link ke link. Yang tu, saya akan tunjuk. So contoh saya akan letak 150. Ni contoh saja. Okay, bila kita dah letak macam tu, kita pergi dekat 3D. Alright, bila kita pergi dekat 3D, dia akan adalah dia punya link tadi. So kita nampaklah link tadi.
Okay, if I buat, sebab tadi I just on tick line ni, so dia nampak tebal lah. Dia nampak macam tebal sikit sebab dia ada line weight kat situ. So just guna biasa saja. Okay, sekarang you just nampak line saja. Takkan benda ni dia tak solid kan? So tak apa, kita biar dulu. Sebab lagi kalau kita buat kerja banyak kali sih susah juga. So I just biar dulu, and then kita nak letak yang reinforcement bar pula, yang memanjang tu. Yang dari atas ke bawah. Okay, bila yang tu, I just ambil yang straight ni, ataupun M01 pun boleh, tapi I just guna yang M00 saja. Okay, dekat sini kita tak boleh guna work plane sebab kita tak nak rebar tu dia sama dengan kedudukan kolom. So kita just guna perpendicular to cover, which mean yang ni adalah dia akan ke bawah dan ke atas. Okay, ni kita just bila kita dah ambil untuk letak yang batang ni, dia akan ikut, dia akan dapat snap dekat situ. So I just move the cursor and then dia dah dapat snap and I click. Okay, untuk I place. Sama juga yang belah lain. Dia memang akan melekat terus dekat link tu. Sebab dia memang function dia adalah untuk ikat link lah. Okay. So sekarang kita dah ada kita punya rebar tadilah. Alright. So kita dah nampak sikit. Tapi tak apa, dia nampak still dalam line. So tak apa, kita just biar dulu. So I nak tambah lagi rebar dekat kawasan ni. So I tambah dia lagi satu kat situ. And then dekat sini satu, dekat sini satu, dekat sini satu. Ni I just contoh je lah, nampak banyak sikit kan. Okay, the next one is kita nak letak dekat foundation pula. Okay, mana rebar tadi? So kita kena check balik dekat display option tadi. Kita ambil wireframe baru kita akan nampak rebar tadi lah. Okay, dekat sini dia dah nampak solid one. Okay, sebab dekat sini adalah elevation. So kalau dekat 3D dia tak bagi nampak solid. Sebab dia takut file kita akan jadi berat. So dia just buat satu line saja. Tapi tak apa, I akan tunjuk macam mana kita nak nampakkan ini. Okay, so sekarang kita nak letak rebar dekat foundation pula. Okay, sama juga step dia. Kita just klik rebar, pergi dekat elevation, then klik rebar. Okay, you guys tak nampak kot. Ya, I move sikit. Okay. So, I just nak letak rebar yang bentuk macam ni, contohnya. Okay, bentuk M02 ni. Okay, so sekarang dia perpendicular. I just tukar balik, I nak nampak senang, so I just ambil parallel to work plane. So kita nampak benda tu. Okay. So macam tu lah. Ni contoh saja. Saya pun tak sure lah. Dia ada macam-macam jenis. Kalau in construction yang real life lah. So I pun tak sure. I just tunjuk contoh saja. Okay. So bila kita letak satu, dia akan keluar satu je lah. Dia akan keluar satu line macam tu. So dekat atas ni function dia adalah layout. So sekarang ni adalah single. So kita nak bagi dia couple. Macam tu. Okay. So kita ambil maximum spacing. I just letak, okay, I biarkan 100, okay. So bila kita select tu, dia akan jadi satu group lah, okay. Dia akan ada satu spacing 100, alright. So dah settle kita punya satu. Okay, kita pergi dekat elevation lagi satu. Okay, kita nak letak lagi satu pula rebar. So sama juga, macam tadi juga. So kita just letak dulu. Sebab kita pun tak tahu dia punya kedudukan dia. Okay, so kita adjust yang ni masuk dalam sikit. Okay, if you guys you want to know dekat rebar ni, you boleh just simply drag untuk dia punya movement macam nak adjust sikit kan. So tak perlu dah nak buat balik sesuatu apa semua. So kita just adjust drag saja. Okay, pergi dekat 3D dah ada satu line. Alright. So sama juga kita pergi dekat maximum spacing and then kita letak 100. Okay, so kita dah nampak kita punya rebar sekarang. So rebar sekarang dalam line sajalah. Okay, so macam mana kita nak solidkan dia? Okay, next one is kita nak solidkan dia. Okay, I change the scale dulu. Okay, kita select semua rebar yang kita dah buat tadi. Okay, contoh I select and then okay, dapatkan line rebar tadi. Kalau you buat satu-satu nanti dia jadi satu-satu. Tu yang saya buat dulu and then baru kita select untuk change dia ke solid. Okay, bila kita dah select semua rebar tadi, alright. So dekat tepi bahagian properties ni ada graphic view visibility. Okay, you just click edit. Okay, dekat sini, dekat 3D view ni, you just untick 4 benda ni. Okay, view as curve dengan view as solid. So just click okay. So now you punya rebar dah jadi solid. Okay. Yang ni kalau projek kecil-kecil bolehlah you dekat 3D you tunjuk solid one. Kalau dekat 3D you buat projek yang besar memang berat lah file dia sebab grafik kan, dia main dengan grafik. So dia berat sikit. You guys nak pusing-pusing apa dia jadi berat. Okay, so sekarang kita dah ada kita punya rebar. Okay.
So sekarang ni adalah riba kita semua sama saiz. Maksudnya semua saiz 13M. Alright. So macam mana kita nak ubah dia? Okay, contohlah riba ni I just nak change. Oh, satu lagi I tertinggal. Okay, I buat solidkan dulu. Oh, ada lagi satu. Alright. Tertinggal pula. Kesian. Nampak tadi. Okay. So, tengok, okay. So sekarang macam mana kita nak ubah sizing riba? Okay, so I just klik dekat yang panjang ni, reinforcement bar yang panjang ni, sebab kita tak nak dia sama size dengan link tu. So kita nak besar sikit, contohnya I change to 16M. Alright, so dia besar sikit lah. Okay, tak nampak tadi kan? So tadi size ni. Okay, sekarang I change to 16M. So sekarang dia dah besar sikit. Okay, dia besar daripada link. Okay, kalau kita klik dekat link, dia akan keluar 13M. So itu kategori 13M. So yang bawah ni pula, okay, yang bawah ni I just change to 19. Sama juga yang satu lagi, change to 19 juga. So dia besar lah. Alright. So kita ada berlainan saiz riba dekat sini. So macam mana kalau kita nak tunjuk dekat kontraktor ataupun mana-mana yang tak faham lah, kadang-kadang you guys nak bagi cepat faham. Okay. Ada beberapa saiz. So you guys just color dia. Contoh ya, I tunjuk untuk coloring lah pula. Okay, so bila kita dah ada tiga jenis saiz riba tadi, so kita nak color dia untuk membezakan. Okay, riba ni adalah color ni adalah saiz macam ni, macam tu. So I just klik dekat riba tadi, and then you just right click, override graphic in view by element, ataupun by kategori pun boleh. Okay, bila by kategori dia akan detect semua saiz riba yang 13M, dia akan tukar macam mana yang kita nak tukar tadi. Okay, so bila you guys dah buka, and then dekat sini ada surface pattern. I just klik dekat pattern ni, I make solid fill. Alright. So solid fill ni maksudnya dia solid lah. Dia ada warna nanti. So color tu kita klik color, and then you guys boleh pilih lah you nak letak color apa, nak ikutlah yang tu saya just letak saja. Okay, I just apply. So sekarang dia dah tukar color lah. Macam tu. So okay, color kuning maksudnya dia dah 13M. Macam tu. So, okay, contoh ni I buat by kategori pula. Sebab yang ni dia 16M. So, I select right click and then pergi dekat, Allah, silap. Okay, select right click, override graphic and then by kategori. Maksudnya dia akan detect kategori 13M tadi. Walaupun I dah select satu. So, sama juga, I just pergi solid fill and then color material tu warna biru cerah sikit. Macam tu. Okay. So, sekarang dia ada color biru lah. Right. So, okay, sebab yang ni kita tak letak material, so dia detect sekali tadi. Okay, so you guys boleh juga ubah by element lagi senang untuk mengelakkan kekeliruan. So, I just ubah warna merah. Contoh warna merah adalah yang ke sana. And then yang lagi satu, I just nak buat warna lain. Contohnya. I right click, sama juga by element. I buat color hijau. Kotorannya. Ini just contoh saja. Okay. So dekat sini dia ada beberapa jenis size, even dekat kolom lah. Okay. Untuk boleh indicate maksudnya yang ni adalah 16M dan yang link ni adalah size dia adalah 13M. Okay. Itu adalah Revit punya function untuk riba tools. Okay. Dekat structure ni dekat riba tools. Just satu saja I tunjuk hari ni sebab kalau I nak tunjuk semua ni memang tak sempat lah. Okay. So untuk riba yang tu saja, dia just simple. Revit dah siapkan semua benda untuk kita. Kita just klik dan kita just place dekat mana kita nak. And then kita boleh adjust the size saja. So tak ada masalah dekat situ. You tak perlu nak pening, lupa ke apa ke, mana size berapa apa semua. So dekat Revit ni dia dah bagi siap dah. So senangkan kerja kita. Tu function dia punya future Revit ni. Tu yang bestnya Revit. Revit ni dia boleh tunjuk, okay, kita boleh buat diagram macam ni, dah jadi diagram lah untuk you tunjuk structure riba ni ada macam-macam jenis size, macam tu. Kalau lah you just nak tunjuk structure saja pun boleh, you just simple click VG ataupun dekat okay, sekejap. Dekat V. Ataupun you just klik dekat visible graphic, edit ni. You hide kan structure column dan juga structure foundation. Okay, so sekarang you just nampak you punya riba saja. If kalau you nak hide column tadi lah. If kalau you rasa line column tu semak, so you boleh buang saja. You boleh hide dah. And then you boleh unhide dia balik. Okay. Okay, itu saja untuk hari ini.
Okay, if ada soalan boleh tanya dekat ruangan chat. Okay, kita ada soalan daripada Marcus Lim, Mr. Marcus Lim. Kalau kami pengguna perpetual lesson, apa tindakan kena kami buat? Okay, untuk soalan ni nanti kita akan email you personal. You just boleh drop your email. Kita akan email terus immediately. Alright. So untuk soalan dari HNT Consulting, boleh keluarkan BBS? Maksudnya keluarkan schedule ke macam mana? Saya kurang faham dengan soalan tadi. You punya soalan tu maksudnya kena schedule. Okay, boleh, tak ada masalah. Tapi itu kalau I nak tunjuk sekarang boleh juga, I tunjuk sekarang. Contohlah kalau kita nak buat Seriba schedule ni, contoh I just dekat tab project browser ni, dia ada satu schedule quantities ataupun apa jenis lah. So you just boleh right click and then dia ada new schedule. Okay. Okay, dekat sini you guys boleh pilih lah apa benda yang you nak tunjuk. Structure area macam ni, ada area reinforcement, dia ada structure riba, ada structure riba couplers, dia ada banyak lah. So I just contoh, I just buat structure riba. And then apa benda yang you nak tahu untuk you punya schedule. So I dekat belah kiri ni dia bagi available fields. Maksudnya apa benda yang you boleh masuk lah. Okay, contoh sekarang I nak letak jenis. Okay, I nak tahu jenis riba dia. And then I nak tahu dia punya quantity. Okay, quantity by riba set. Quantity saja I nak tahu. Ni contoh, and then you boleh pilih lagi lah mana-mana minimum length ke apa semua ke. So kita, ni I just tunjuk contoh and then dia akan keluar lah satu riba schedule kat sini. So you guys boleh tengok, okay 13M punya riba ada 28 quantity, macam tu. Okay, yang 19 ada 25, tambah lagi dengan 19, macam tu lah. You guys boleh explore lagi untuk part tu lah. Alright. So the next question is, please show how to extend column bar to footing bar if there any auto riba add in, example cat. Okay. Oh yeah, okay. So macam mana kita nak bagi riba yang dekat kolom tadi sampai cecah footing lah kan? Alright. So macam tadi juga, saya tunjuk yang boleh gerak ni. So sama juga dekat sini. Okay, contoh kalau you nak riba you sampai ke bawah, you just boleh drag saja. Ni contoh lah. I pun tak sure in real punya construction dia bentuk dia macam mana. So just yang ni I just tunjuk saja. Okay, ni contoh kita just boleh edit dia. Macam tu. Kalau kita nak edit dekat 3D pun boleh, tak ada masalah. So you pergi dekat 3D and then you drag sampai bawah. Okay. So yang ni untuk menjawab soalan siapa tadi? Okay, you boleh terus edit sampai bawah. Sama juga yang belah sini. Zoom sikit. Sudah tak nampak? Macam tu. Alright, so itulah contoh lah cara ni. Kalau you nak tukar riba ni pun boleh, tak ada masalah. Okay. Okay, yang tu saja untuk webinar kita hari ini. Kita ada soalan lagi tak? Biasanya bentuk L. Maksudnya yang in real life construction saya tak tahu sangat lah untuk, sebab dia ada banyak jenis bentuk. So I just tunjuk the simple one lah. Yang ni just nak tunjuk macam mana kita nak letak riba dekat dalam Revit. Itu saja. Okay. Okay, if you guys ada lagi masalah ataupun soalan, you guys boleh pergi dekat kita orang punya website. Okay, dekat website ni ada satu helpdesk. Okay, you just boleh klik Acad System New Helpdesk. Okay. Contohlah I continue SBS. Alright, so you boleh fill in your name dekat sini and then email dan semua, dan you boleh tulis apa masalah you. Ataupun you ada soalan berkenaan produk, you just boleh call number dekat atas ni. Alright. So itu saja untuk webinar kita hari ini. Alright, thank you CW. Alright. Okay.
So untuk webinar kita hari ini itu saja, saya just tunjuk simple riba untuk dalam ni lah. Okay, boleh join kita orang punya next webinar. Alright, so boleh tengok dekat kita orang punya website. Okay, itu saja daripada saya hari ini. Before saya end untuk kali ini, saya nak launch lagi satu poll. Sekejap. Saya nak launch satu poll lagi, tapi tak boleh launch. Sekejap. Ya. Okay, tak apa. So, if you guys ada apa-apa question, boleh terus contact kita orang lah. Alright. So, thank you for watching and then see you next webinar. Alright, thank you.